Alright, hello, assalamualaikum dan selamat datang. Ada barang baru. Nampak tak dia tulis apa? Yes, Sundrome. Kalau apa tak kenal Sun, you guys should check him out. Sun adalah seorang streamer yang sebenarnya berdulu kita tunjuk muka. Tapi dari bawah-bawah ni semula tunjuk muka sikit lah. Dia stream game Magic Chess Bang Bang. He is professional dalam game Magic Chess Bang Bang. And now dah sampai dia punya merch. Oh, itu dia. Sundrome punya merch. His very own merch. Yang sangat-sangat sempoi. Actually, there's two boxes. Satu untuk aku, satu untuk Putri. Satu baju ini berharga RM99. 9 kupang. I love it. Cumanya tadi JNT ganas sikit. Mereka timpai-timpai kotak. Ni sampaikan. Sampaikan. Kemek kotak. But it's not just baju dalam ni apparently. Ni adalah apa yang aku nampak, okay. This is big brain time. Oh, yo, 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 yo. Ah! Ah, I can't do this alone. Satu jatuh. Okay, this is what's inside the box, okay? Aku tak pasti if aku boleh tunjuk ke dekat ni. But it's a very nice card. I think I'm just gonna show it to you guys. But I'm gonna close the QR code. I don't know what it means. But it says, this certificate authenticates the ownership of one of 200 especially tailored limited edition baseball jersey. Sundrome Koi Edition. Huh? So sexy. Siap ada Sun punya tanda tangan lagi. Serious? Serious? Very sexy tanda tangan by Sun. Yah, tunjuk balik kitchen ni tadi. Kitchen! This is what the kitchen looks like. Sexy. A very nice mask. Tebalnya mask ni. Tebal. So looks like I'm gonna wear this mask sampai habis video ni. Walaupun hidung aku penyek dan aku dah rasa dong. But I'm doing it for my friend. I want to do this. By the way, Sun tak suruh aku buat ni pun. Dia, I'm pretty sure dia tak mahu buat aku buat macam ni. Dia tak minta aku buat macam ni. But aku nak buat. Aku nak buat. But he's a nice guy. He's an awesome guy. So I want to do it for him. And last but not least is this amazing baju. Look at this. Look at this. Woo! How can you not like this? Design dia cantik gila. You can feel the coyness of the design. Guys, don't forget to support Sundrome. I love this man. He's a legit nice guy. Very very kind guy. One of very few people who aku tak kisah kalau hampa nak berkawan dengan dia sebab dia baik gila. So aku nak pakai baju dulu. Now, aku tak reti sangat nak pakai baju-baju macam ni. Sebab aku, I'm not really a fashionable guy. Sebab aku jenis pemalas, jenis solom baju apa suka hati je. And because of that, aku tak tahu baju ni nak kena butang ke tak? Nak kena button up ke tak? Aku try butang ni. Okay, so apparently untuk orang macam aku, orang yang badan macam aku, lebih baik kalau tak butang dan dia pakai dengan inner lah kat dalam macam ni lah. Apa yang aku rasa lah personally. Sebab bentuk segala lemak gelambiak semua akan nampak dan terserlah. Yeah, maybe because I am getting too fat and this is size L. Dan aku sepatutnya dah mula sedak diri dan pakai baju size XL. So, lantak lah. Thank you so much, Sundrome. Very nice merch. I will see you guys again in the next video, insyaAllah. Bye-bye semua orang. Assalamualaikum. Don't forget to check it out. Check him out. Check him out. Yes, Sundrome.